Tema yang saya ingin sampaikan ialah apabila terjadi sesuatu kebobrokan ataupun sesuatu yang tidak kena dalam masyarakat, mesti ada satu pihak yang cakna ataupun yang prihatin untuk mengatasi masalah-masalah tersebut, ya. Dan biasanya kejahatan itu tidak akan kekal lama, ya. Kerana saya berpegang kepada pendirian bahawa akhirnya kebenaran mesti menang.